Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nur Asmida Arifin dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIT. Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Faizal Datuk Azumu menyatakan bahawa promosi pelaburan dalam sukan menjadi antara satu daripada agenda utama yang diberikan penekanan oleh kerajaan. Menurut beliau, keluaran dalam negara kasar KDNK dalam industri sukan menunjukkan peningkatan dari 5.7% pada 2017 kepada 6.05% pada 2019, iaitu sebelum pandemik COVID-19. Tambah beliau lagi, kerajaan mengambil perhatian serius mengenai perkara tersebut dan langkah untuk memberikan penekanan kepada industri sukan menerusi rancangan Malaysia ke-12 2021 hingga 2025 telah pun diambil dan ia dilaksanakan menerusi tiga dimensi utama, iaitu pembangunan industri sukan, meningkat dan memanfaatkan pelancongan sukan serta transformasi perniagaan sukan universiti. Semoga dengan inisiatif yang dirancang dan dilaksanakan ini akan dapat mewujudkan sektor sukan yang inklusif dan berdaya tahan bagi meningkatkan sumbangan sektor sukan kepada sasaran pembangunan mapan SDG serta berupaya membangunkan semula sukan ke arah yang lebih baik. Pindaan Perlembagaan Persekutuan yang menurunkan had umur mengundi daripada 21 tahun kepada 18 tahun merupakan satu pendekatan rasional ke arah dimensi baru landscape demokrasi negara. Sehubungan dengan itu, AILIT menerusi Kem Wawasan Negara Bukit Sagu Pahang telah melaksanakan program bicara kenegaraan yang disiarkan secara langsung dari Rumah Kopi Indera Mahkota Kuantan Pahang. Program yang disiarkan menerusi Facebook Live Kem Wawasan Negara Bukit Sagu ini telah mengumpas tajuk berkaitan belia dan demokrasi berparlimen dengan menampilkan saudara Wan Embriel Nizam Wan Embong, pensyarah kanan Universiti Islam Pahang Sultan Ahmad Shah UNIPSAS. Menurut saudara Wan Embriel Nizam, kesedaran politik melalui pendidikan merupakan cabang utama dan kunci untuk merangka serta membina pemikiran yang matang dalam kalangan belia sekaligus dapat menanam kesedaran mengenai asas demokrasi negara. Tambah beliau lagi, penekanan awal mengenai perspektif ilmu politik dan cara mengundi boleh dilaksanakan seawal bangku persekolahan dengan mewujudkan silibus kenegaraan serta memberi fokus terhadap Perlembagaan Persekutuan yang merupakan pasak dan tunjang kestabilan Malaysia. Semoga bual bicara sebegini dapat menyedarkan golongan muda mengenai kepentingan dan hak mereka untuk turut terlibat dalam sistem demokrasi negara. Persepsi dalam kalangan masyarakat mengenai wanita semuanya betul sentiasa timbul apabila berlakunya perdebatan melibatkan wanita dan lelaki. Sehubungan dengan itu, AILIT menerusi Kem Wawasan Negara Gunung Pulai Johor telah melaksanakan program Singgah Kejap at AILIT yang membincangkan topik Benarkah Wanita Semuanya Betul? Program yang disiarkan menerusi Facebook Live Kem Wawasan Negara Gunung Pulai itu telah menampilkan Puan Nur Faizatul Huda, kaunselor dan penolong pegawai Agensi Antidadah Kebangsaan AADK Kuala Pilah Negeri Sembilan. Menurut Puan Faizatul, daripada perspektif psikologi, kaum Hawa mempunyai keunikan yang berbeza di mana wanita memiliki kecenderungan untuk melibatkan emosi ketika menghadapi masalah atau dalam membuat keputusan sekaligus menyebabkan mereka terlihat lebih emosional dan sukar untuk mengalah jika dibandingkan dengan kaum Adam. Namun begitu, tegas beliau, wanita atau lelaki seharusnya perlu mengutamakan keseimbangan terhadap satu sama lain untuk menerima pandangan dan pendapat dalam sesuatu perkara agar tiada perbalahan dan stigma kurang baik dalam sosiologi masyarakat. Semoga perkongsian bual bicara sebegini dapat membuka minda masyarakat agar lebih faham mengenai ilmu pengkajian psikologi dan tingkah laku manusia khususnya dalam kalangan masyarakat di negara ini. Saudara, lakukan apa yang kita mampu dengan apa yang kita miliki di mana sahaja kita berada, walaupun mustahil untuk kita mencapai matlamat kita sekarang. Kita tidak tahu ke mana tindakan kita akan membawa kita hingga kita mengenal pasti peluang yang muncul.
Sekian dulu dari saya. Terus ikuti kami di semua platform media sosial iLit. Jangan lupa temui kami pada jam 3 petang dengan 3 berita penting 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat hanya di Berita 3 Dimensi. Saya Asmida Arifin. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.